Selamat pagi. Welcome to JB Auto. Nama saya Winnie. Hari ini saya nak keluarkan sebiji kereta Ford Ranger. Boleh tanya tak Encik nama apa ya? Nama saya Wilma. Saya dari Taman Samudra, Manjung. Dekat mana boleh dapat tahu kita punya kereta JB Auto? Kami dapat tahu daripada media sosial, Facebook terutamanya. So, macam mana kita punya condition ataupun kita punya submission, loan? Memang terbaiklah, antara yang terbaik. Ada apa bagi kita JB Auto biar benda tu tahu kan? Recommend sikit ke ataupun saya punya servis ni macam mana? Yang bintang 1 sampai hingga 5? Memang bintang 5 lah. Pakai 5 lah. So ada apa-apa pendapat boleh bagi tahu kita JB Auto biar benda tu tahu kan? Memang servis auto JB memang terbaik. Kalau nak beli kereta bolehlah try dekat JB Auto World. JB Auto World! Terbaik!